Okey, hari ni King CDT akan berkongsi kepada sahabat-sahabat semua spek UF5 High Power Spec 3. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir! Jangan lupa nyalakan loncengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Cahaya di Atas Star. Apa khabar sahabat-sahabat semua yang sedang menonton siaran channel YouTube King CDT? King CDT harap sahabat-sahabat semua sihat walafiat lah. Okey, hari ini King CDT akan berkongsi kepada sahabat-sahabat semua spek UF5 High Power Spec 3. Spec 3. Okey, jadi tanpa berlengah masa lagi, jom kita belajar. Okey, jadi untuk kali ini kita akan belajar tentang EFI High Power. Ini adalah spek yang terakhir lah untuk motor EFI High Power. Lepas ni King CDT akan buat apa ni, motor lain pula lah. Nak tahu motor apa King CDT buat untuk resepi kelajuan, boleh nantikan video King CDT selepas ni. Okey. Ni untuk spek CDT 3. Okay, yang ni yang terakhir lah, full modified. Okey, untuk menjadikan motor tuan puan pada menjadi tahap kelajuan yang betul-betul padu, yang pertama adalah, okey, penonton semua jelas tak? Okey tak? Okey tak penonton? Okey. Okey, jelas. Yang ni jelas. Okey, ya, penonton eh. Okey, jadi okey, untuk spek yang pertama adalah crankshaft. Crankshaft jet rod. Okey, jet rod. Okey, untuk menjadikan motor tuan puan laju, pemilihan jet rod ada tiga bahagian lah King CDT sebut. Yang pertama 2 mm, yang kedua 3 mm, yang ketiga 4 mm. Jadi untuk menjadikan motor tuan puan laju, tuan puan ambil terus spek yang ni 4 mm. Jadi ambil terus 4 mm, jadi road panjang, maka kuasa yang dihasilkan lagi power, mana lajak kan, lagi power. Jadi apabila tuan puan pakai crankshaft yang dah siap jet rod 4 mm, tuan puan pastikan pakai spacer block lah. Kalau nak tahu spacer block tu apa, cari kat video King CDT. Tekan Cahaya di Atas Star, tekan video, cari yang spacer block kan. Jadi kalau untuk spek ni, kalau nak package, King CDT ada jual crankshaft custom. Memang berat padu lah. Waranti 1 tahun. Jadi memang King CDT kaji daripada segi kualiti besi, memang power. Kalau nak order, WhatsApp nombor King CDT. Okey, nanti King CDT bagi package. Kalau nak sekali crankcase ke apa kan, sekali tiang 4, nak gasket spacer, boleh, tak ada masalah. Jadi pakai crankshaft custom ni memang power lah. Ini memang berat, berat betul. Jet rod terus 4 mm. King CDT bagi kat customer terus pakai yang power. Bukan apa, nak cari rezeki tadi bukan senang. Dah halang-halang buat, kita buat padu-padu terus bosku kan. Janji mesin kita laju dan tahan. Okey, pandai sahabat-sahabat semua. Okey, jadi yang kedua, apabila sahabat-sahabat semua dah tukar crankshaft, jet rod apa semua, maka kuasa top speed akan meningkat, horsepower akan meningkat lah. Sebab tuan-puan pun dah pakai blok besar kan, dah tengok lah video King CDT High Power spek 2. Boleh tengok dengan spek 1, boleh tengok nanti kan, dah pakai blok besar. Jadi yang kedua adalah spring clutch. Spring kelas racing. Spring kelas racing. Jadi kalau nak lebih terjamin dari segi kekerasan spring, King CDT ada spring kelas custom. Boleh order. Memang keras padu bosku. Waranti 1 tahun juga King CDT bagi.
pakai memang pakai melantun-lantun motor. Pick up oh, masuk gang. Dia pergi-pergi-pergi macam tu. Sebab kalau macam blok standard nak tukar pun boleh juga, tak ada masalah. Cuma keras sikit lah. Dia keras sikit, tak ada keras sangat. Kalau orang muda memang best bosku pakai. Jadi pakai spring yang keras lah. Okey, persoalan dia, kita nak pakai berapa spring? Paling power pakai 4 terus. Yang spring class custom yang KCDT ada, boleh pakai 4 tu terus, tak payah pakai 2 dah. Pakai 4-4 terus. Janji pasang betul lah. Bagi pemain yang pandai pasang. Kalau salah pasang patah tapak oh. Ingat bagi pemain yang pandai pasang. Jadi yang seterusnya adalah bearing siramik. Bearing siramik pakai yang tahan panas. Bearing siramik ni dia tahan panas. Pakai kat ni je. Kiri kanan rensah. KCDT bagi tahu sahabat-sahabat semua resepi kelajuan dan ketahanan. Sahabat-sahabat semua pakai kat kiri kanan je. Bearing siramik ni pakai kat kiri kiri kanan rensah je. Yang lain tu pakai yang bearing original NTN Japan, okey dah. Paduah tu. Nak order pun ada. Tak ada masalah. Nak package pun ada nanti. Jadi pakai yang seramik kiri kanan je. Kiri kanan. Okey, untuk yang spring class tadi cukup pakai 4 spring lah. Sebab untuk spring class custom ni dia sesuai lagi crankshaft untuk spec 56 jet root 4mm masih sesuai lagi pakai spring class racing yang 4 punya. Kalau dah lebih tu 56 ke atas boleh tukar pakai yang 5 spring kan. Tapi kalau setakat 56 oversize 56 tadi FI high power, lepas tu tuan-puan pakai jet root crankshaft jet root jet 4mm boleh pakai spring 4 spring yang apa ni one set standard ni kan, boleh pakai lagi. Bearing seramik ni apabila tuan-puan pakai kita confident sebab kayuhan crankshaft laju. Jadi kita pakai yang panas, yang tahan panas, maka top speed tu akan pergi macam tu. Jadi kita akan rasa seronok layan highway. Yang keempat adalah gearbox. Gearbox racing. Okey, untuk pemilihan gearbox racing ambil yang full set. Ambil yang full set terus. Daripada gear 1, 2, 3, 4 ambil terus. Senang. Jadi pemilihan gear racing ni, full set ni dia ada dua jenis. Satu yang grade A, yang kedua grade B lah. Kalau nak beli, pastikan beli yang grade A, yang nombor satu ni. Apabila tuan-puan beli yang grade yang tak okey, grade yang murah sangat, tak ada kualiti, tak tahan, maka gearbox tuan-puan akan pecah. Ingat, kualiti besi kat gearbox tu kena betul-betul okey. Jika tak nak masalah ataupun kita belum cukup bajet lagi, pakai je yang gearbox ori. Tak ada masalah pun nak pakai gearbox racing ataupun gearbox standard. Kalau macam gearbox racing ni, sprocket tu kita boleh macam kecilkan lagi lah. Kalau macam gearbox standard ni, dia besar sikit. Tapi apa-apa pun, pakai yang grade A. Kalau nak order, boleh WhatsApp nombor KCDT. KCDT bagi full set daripada gear 1, 2, 3 dan 4. Rasa bajet tak cukup lagi, pakai yang original. Ingat, pakai yang murah, yang cak ayam, boleh pecah gearbox. Dah satu kerja lagi nak pergi overhaul kan. Jadi rugi lah. Okey, untuk menjadikan mesin tuan-puan lebih power, padu dan sempurna, tuan-puan tengok semula video clean CDT selepas ni. Daripada spek CDT 1, spek CDT 2, spek CDT 3 untuk motor EFI high power. Siapa yang pakai
motor EFI high power, boleh tengok daripada spek 1, 2 dan 3. Kaji dan belajar-belajar, fahamkan. Fahamkan dan sahabat-sahabat semua boleh sempurnakan mesin, boleh full modified lah. Kira kalau full modified ni, tuan-puan gabungkan daripada spek CDT 1, spek CDT 2 dan spek CDT 3, maka akan menjadi full modified. Kalau macam tak faham ke apa, boleh komen di bawah ataupun WhatsApp ni nombor King CDT lah. Kalau lambat balas tu, King CDT minta maaf sebab mesej terlalu banyak. Hari-hari masuk, memang banyak. Jadi, King CDT akan balas. Kalau lambat tu minta maaf. Tapi King CDT akan balas lah kalau tiba masa giliran tuan-puan nanti kan. Okey, ada free gift King CDT bagi untuk spek resipi highway. King CDT bagi yang satu lagi. Okey, untuk EFI High Power, sahabat-sahabat semua, King CDT bagi hadiah lah. King CDT belanja ni, resipi kelajuan. Yang kelima, ada lagi King CDT bagi ni. Yang kelima adalah untuk bagi enjin tuan-puan tahan lama, pakai kelas plate Yamaha 125Z. Pakai kelas plate Yamaha 125Z. Jadi sahabat-sahabat semua, apabila nak beli kelas plate Yamaha 125Z ni, ada dua jenis. Yang pertama ori, yang kedua locker. Jadi nak power, ambil yang ori. Apabila sahabat-sahabat pakai yang ori, tahan lama lah. Enjin pun tak ada macam meneran. Memang padu bosku. Okey, siapa-siapa yang nak King CDT kongsikan resipi kelajuan motor sahabat-sahabat semua, sahabat-sahabat semua boleh komen di bawah motor apa yang sahabat-sahabat semua pakai. InsyaAllah akan datang, King CDT akan buat resipi motor-motor sahabat. Jadi setakat ini sajalah perkongsian King CDT tentang resipi EFI High Power, resipi kelajuan. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Jika nak tengok video King CDT, boleh tengok di sebelah kiri atau tekan logo cahaya di atas tau untuk tontonlah video King CDT. Dan jika sahabat-sahabat semua belum subscribe, boleh tekan subscribe di sebelah kanan lah. Okey, terima kasih kerana sudah support CDT. King CDT harap sahabat-sahabat semua berjaya di dunia dan akhirat. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu apa? Cikgu Pendidikan Kelajuan.